khusus dalam bidang masing-masing. Untuk podcast siri yang ke-7 UA ni, saya bersyukur kepada Allah SWT. Syukur, Alhamdulillah. Sekali lagi Allah mengizinkan seorang tokoh muda terbilang dan masyhur dalam bidang akademik di universiti-universiti yang sudi untuk bertandang ke tempat kita pada malam ni, tidak lain tidak bukan bersama kita pada malam ni Profesor Madya Dr. Omar Muhammad Noor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ahlan Ustaz. Alhamdulillah. Para penonton sekalian, Profesor Madya Dr. Omar Muhammad Noor mendapat pendidikan ijazah sarjana muda Usuluddin Universiti Islam Negeri UIN Syarif Hidayatullah Jakarta Indonesia pada 2001. Tu ijazah sarjana muda 23 tahun yang lepas, tuan-tuan, dah lama. Sebahagian penonton belum dilahirkan ketika tu. Dan kemudian ijazah sarjana sunnah dan ilmu hadis Universiti Ummu Darman Cawangan Damsyik 2007, dan seterusnya menamatkan ijazah doktor falsafah PhD juga di bidang hadis di Universiti Malaya pada tahun 2018. Sekarang Profesor Madya Dr. Omar Muhammad Noor hafizahullah menjawat jawatan pensyarah kanan di Universiti Sains Malaysia, maafkan saya, 2018 hingga 2023, lebih kurang 6 tahun. Kemudian yang terkini pensyarah kanan di Universiti Malaysia Sabah 2024 sehingga sekarang, masih baru doktor, tak sampai setahun lagi berpindah ke negeri Bawah Bayu. Dan juga merupakan ahli Majlis Muzakarah Fatwa, kalau negeri lain panggil ahli jawatan kuasa fatwa, negeri Sabah 2024 hingga 2026. Tahniah doktor, mubarak. Semoga jawatan ni dapat membuatkan doktor berkhidmat untuk ummah, insya-Allah. Dan seterusnya doktor juga adalah ahli panel pemikir bahagian hadis dalam Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM daripada 2022 hingga 2024. Maka tidak salah untuk podcast siri yang ke-7 ini sangat tepat orangnya untuk berbicara tentang akidah ahli hadis dan juga al-Asy'ariyah pada kali ini, yang menjadi sedikit polemik lah sejak kebelakangan ni. Tanpa buang masa, tuan-tuan sekalian, mazhab fiqh di Malaysia Syafi'i. Yang kita tahu antara mazhab fiqh juga adalah Hanafi, Hambali, Maliki. Kemudian mazhab akidah seperti yang Dr. Tariq Suwaidan sebut, 90% mazhab akidah dalam kajian beliau, ihsaiyat yang dia buat secara terperinci, 90% akidah umat Islam di dunia sekarang ni adalah Asy'ariyah dan juga Maturidiyah. Kebelakangan ni ada satu kelompok yang mendakwa bahawa mereka bukan Asy'ariyah Maturidiyah, mereka adalah Ahlul Hadis. Kita bawakan pada malam ni, tuan-tuan, nak hurai kupas soalan pertama, siapa sebenarnya yang dimaksudkan dengan Al-Hadis ni. Silakan doktor. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inni a'udzubika min an adilla aw dhalla aw azilla aw zalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhal alayya. Amin. Al-Fadhil Ustaz Wadi Anwar, rekan-rekan sekalian rahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah akhirnya kita berkesempatan untuk berpodcast ni Ustaz Wadi. Alhamdulillah. Selepas berkali-kali bertemu janji tak menjadi. Betul. Berapa kali-kali kita menyusun dan merancang perjumpaan dalam podcast ni sejak berapa bulan yang lepas Saya ingat berapa bulan lepas berkali-kali kita temu janji, cancel dan lain sebagainya, sampai hari ini Allah pertemukan kita dalam satu perbincangan yang sebenarnya tak dirancang. Sebenarnya dari dulu lagi kita nak berbincang kenaan dengan beberapa buku-buku yang telah saya tulis berkenaan dengan ilmu hadis dan kaitan dia dengan akidah. Dan kembali kepada perbahasan berkenaan dengan soalan Ustaz Wadi, siapa yang dimaksud dengan ahli hadis, ya? Sebenarnya ahli hadis adalah satu kumpulan manusia dalam sejarah Islam yang menerima hadis sebagai
salah satu sumber utama dalam penetapan akidah dan hukum. Jadi kalau kita tengok dalam sejarah pemikiran Islam, kita ada satu kumpulan yang nama dia ahli hadis atau ashabul hadis, dan ada lagi satu kumpulan yang kita sebut sebagai ahlul ra'i. Ya tak? Jadi ahlul hadis dan ada ahlul ra'i. Perbezaan antara ahlul hadis dengan ahlul ra'i, dua-dua semua sama. Dua-dua kumpulan ini sebenarnya sama. Mereka merujuk kepada Al-Quran, mereka merujuk kepada hadis. Akan tapi akan nampak perbezaan apabila berlaku pertembungan antara hadis dengan qiyas misalkan. Antara hadis dengan qiyas, mana yang didahulukan? Ahlul hadis akan mengatakan kita kena dahulukan hadis. Sedangkan ahlul ra'i mereka akan kadang-kadang lah mereka akan nampak macam hadis ni tidak sejalan dengan prinsip-prinsip yang telah ditetapkan, yang qat'i, yang telah mereka jadikan sebagai prinsip dalam pemikiran. Justru terkadang mereka tinggalkan hadis tersebut, zahir hadis tersebut, dan mereka lebih memilih untuk mengamalkan qiyas atau lain sebagainya. Kita ambil contoh lah, ada sebuah hadis riwayat daripada Imam Muslim daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tusarrul ibil wal ghanam. La tusarru itu maksudnya lah jangan engkau ikat tempat susu unta ataupun kambing. Ini biasa dibuat oleh pedagang atau peniaga zaman dahulu yang nak jual kambing susu. Jadi mereka akan ikat tempat kantung susu dia tu. Dan dibiarkan untuk tidak diperah beberapa hari. Tujuannya adalah agar kalau orang yang datang nak beli, dia tengok macam kambing ni susu dia banyak. Padahal dia sengaja tak perah berhari-hari atau dibiarkan berhari-hari agar nampak dia besar dan menarik perhatian. Nah, Nabi larang perkara tersebut, dan Nabi katakan famani beta'aha fahuwa bi ahadi nazirain ba'da an yahlubaha. Kalau ada satu orang membeli unta ataupun kambing yang sudah dimusarrah macam tadi, yang sudah dibiarkan macam tu, lalu dia balik ke rumah, lalu kemudian dia perah, kata Nabi ada dua kemungkinan, ada dua pilihan. In radiyaha amsakaha. Kalau dia rasa macam okey lah, kalau dia tengok biasanya dia balik dia balik rumah, dia beli unta ataupun kambing tersebut, dia sangka kambing ni atau unta ni banyak susu, tapi dia balik ke rumah, dia perah, ternyata dia cuma sikit sudah tak keluar air, tak keluar susu lagi. Kata Nabi ada dua pilihan untuk dia. Kalau dia rasa macam aku tertipu, boleh kembalikan unta tersebut. Kalau dia rasa macam okey saja, maka tak apalah, dia simpan kambing atau unta tu. Tapi kalau dia rasa macam saya tertipu ni, saya ingat banyak susu padahal tak, selepas saya perah ternyata sikit saja dah habis, kata Nabi, falyaruddaha wa sa'an min tamr. Sila kembalikan kambing atau unta tersebut, dan kembalikan kambing tu sekali dengan satu gantang atau satu sa' kurma. Ya kan, satu sa' kurma. Ahli hadis simple saja tengok hadis ini, dia katakan Nabi suruh kembalikan unta atau kambing tersebut dengan satu gantang kurma. Ya tak? Nabi kata macam tu dalam hadis, kita kena buat macam tu. Ya tak? Ini pendekatan ahlul hadis. Apa yang Nabi sebut, kita buat macam tu. Tapi ahlul ra'i dia akan tengok, okey, hadis ni macam tak kena lah Ustaz. Kenapa? Sebab kalau orang perah susu, maknanya susu tu menjadi milik dia, dia minum, ya kan? Lalu kemudian kalau dia kembalikan kambing tersebut, sepatutnya adalah dia kena kembalikan kambing tu dengan harga susu yang dia minum. Betul tak? Betul. Sesuai dengan kaedah al-kharaj fid dhaman. Lalu kemudian sesuai dengan kaedah bahawa kalau kita ambil harta orang lain, kita kena kembalikan yang sama dengan harta tu ataupun yang seharga dengan harta tersebut. Betul tak? Itu kaedah banyak dibuat. Dalam fiqh kita sudah pahami perkara tersebut. Justru apabila hadis mengatakan kembalikan kembalikan kambing tersebut dengan satu sok kurma, satu sok kurma tu boleh jadi seharga dengan susu tersebut, atau boleh jadi tidak seharga dengan susu tersebut. Betul tak? Betul. Ya, ini yang kemudian kata ahlul ra'i, hadis ni macam tidak selari dengan apa yang mereka sebut sebagai qiyasul usul.
Mereka tak selari dengan prinsip-prinsip pemikiran yang mereka dah bina, yang berdasarkan pelbagai ayat-ayat suci Al-Quran, pelbagai hadis yang lain dan lain sebagainya. Itu sebabnya mereka kemudian reject hadis ni. Dengan alasan banyak, mereka antaranya mengatakan bahwa hadis ni mungkin mansukh, hadis ini bertentangan dengan hadis lain al-kharaj bil dhaman, atau ada yang lebih ekstrim mengatakan hadis ini kita reject sebab perawi dia Abu Hurairah tidak faqih. Ini satu alasan-alasan yang mereka gunakan untuk reject hadis. Nah, ini yang membuat mereka dinilai sebagai ahlur ra'i, sebab mereka lebih terlihatnya nampak macam mereka mendahulukan ra'i, pemikiran berbanding hadis. Mereka dahulukan kaedah kias, kaedah pemikiran yang lebih yang dibina di atas prinsip-prinsip itu berbanding hadis. Beza dengan al-hadis tadi. Al-hadis dia tak akan perhatikan ini bertentangan dengan kias usul atau tak. Hadis kata macam itu kita ambil lah. Betul tak? Nah, ini yang kemudian kita boleh faham bahwa pendekatan ahlul hadis dengan pendekatan ahlul ra'i berbeza dalam permasalahan hukum hakam dalam menilai sebuah hadis. Ahlul ra'i kadang dia tak ambil sesuatu hadis apabila tidak selari dengan prinsip-prinsip pemikiran yang mereka telah bina. Mereka membina prinsip-prinsip pemikiran tertentu yang kemudian mereka menjadikan rujukan, dan kadang kalau hadis ahad bertentangan dengan prinsip ini, mereka akan reject hadis tersebut. Baik. Nah, apabila masuk ke dalam ini perbahasan fiqh ringan. Tapi kalau masuk dalam perbahasan akidah, ini terbuka kepada peluang untuk aliran-aliran tertentu menggunakan perkara yang sama, dan mereka sering reject hadis apabila tidak selari dengan prinsip-prinsip yang mereka bina. Sebagai contohlah, ini termasuk ke kalangan al-ra'i adalah Mu'tazilah misalkan, lalu kemudian Jahmiyah. Itu sebabnya kalau al-hadis bincang berkenaan dengan Mu'tazilah, Jahmiyah, mereka akan selalu kaitkan dengan al-ra'i. Sebab prinsip asas mereka akan nampak Mu'tazilah ni sama dengan al-ra'i. Mereka sering reject hadis-hadis tertentu yang bertembung dengan prinsip pemikiran mereka. Sebagai contoh, hadis yang bincang berkenaan dengan Allah boleh dilihat di akhirat. Hadis sahih mutawatir, kata Nabi, innakum satarawna rabbakum yaumal qiyamah kama tarawnal qamar lailatal badr. Banyak lagi hadis-hadis lain menyebutkan bahwa kita akan nampak Allah Subhanahu wa taala nanti di akhirat. Nah, kalangan Mu'tazilah yang mengamalkan pendekatan ahlur ra'i, mereka akan kata, ya hadis mungkin ada macam tu, tapi hadis ni bertentangan dengan prinsip utama kita bahawa Tuhan bukan jisim, Tuhan tidak boleh dilihat, Tuhan tak boleh disentuh, tidak boleh dicapai dengan panca indera. Jadi Tuhan tak boleh dilihat, didengar, disentuh, dirasa dan dihidu, ya kan, menurut mereka. Dan justru kalau kita menetapkan bahawa Tuhan boleh dilihat, maknanya kita telah menserupakan Tuhan dengan makhluk. Ini pandangan Mu'tazilah. Nah, ini yang menjadi pegangan mereka yang dibina di atas dalil-dalil rasional mereka. Dan apabila bertembung dengan hadis, mereka akan buang hadis begitu saja. Begitu juga apabila mereka bincang bahawa penduduk semua yang masuk neraka tak akan keluar lagi, walaupun pelbagai hadis-hadis yang lain menyebutkan adanya syafaat Nabi yang boleh keluarkan pelaku dosa besar dari neraka, mereka reject. Kenapa? Sebab bertentangan dengan prinsip-prinsip mereka. Nah, dari sini kemudian kita akan nampak bahwa ahlul hadis selalu bertembung dengan ahlul ra'i. Dan bagian daripada ahlul ra'i adalah Mu'tazilah. Lalu bagian daripada ahlul ra'i adalah Jahmiyah, yang setiap kalangan-kalangan yang mereka selalu mendahulukan prinsip yang rasional yang mereka bina berbanding hadis-hadis yang diriwayatkan oleh ahlul hadis. Nah, dalam sejarah Ustaz Wadi, apabila kita tengok ahlul ra'i ini ya berkembang di Iraq. Dan dan kita sama-sama mengetahui bahawa Iraq juga menjadi ibu kota Abbasiyah kan. Abbasiyah. Baghdad menjadi ibu kota kerajaan Khilafah Abbasiyah. Dan apabila Harun ar-Rashid menjadi khalifah, dia angkat Abu Yusuf, anak murid Imam Abu Hanifah, menjadi Qadil Qudat yang pertama. Sebelumnya tak ada jawatan tu kan. Dia yang angkat Abu Yusuf menjadi Qadil Qudat, hakim utama. Dan Abu Yusuf kemudian lantik hakim-hakim di bawah dia, semuanya adalah dari kalangan
mazhab Hanafi. Nah, ini yang kemudian membuka peluang bagi Mu'tazilah, Jahmiyah masuk, sebab mereka kebanyakannya adalah berakidah bermazhab Hanafi. Ini yang kemudian membuat Mu'tazilah masuk ke dalam kerajaan, dan lama-kelamaan mereka punya kedudukan yang sangat kuat di kalangan kerajaan. Dan pada asalnya memang kerajaan Abbasiyah dia perlu kepada Mu'tazilah nih, sebab Mu'tazilah inilah yang mampu untuk berdebat dengan aliran lain, mempertahankan akidah Islam tuh. Sebab di Baghdad dia sebuah bandar metropolitan. Di situ bukan cuma orang Islam saja, di situ ada Yahudi, ada Etis, ada Nasrani, ada Majusi dan lain sebagainya. Yang mampu berdebat dengan mereka siapa? Mu'tazilah. Justru Mu'tazilah selalu menjadi represent, jadi perwakilan umat Islam untuk berdebat dengan orang-orang ini. Dan kemudian mereka semakin hari semakin tinggi kedudukan dia di kalangan kerajaan, sampailah pada masa Al-Ma'mun mereka kuasai kerajaan nih, dan mereka kemudian pengaruhi Al-Ma'mun untuk melancarkan satu policy yang kita sebut sebagai mihnah khalqil Quran. Jadi Ma'mun sendiri dia sudah pengaruh dengan akidah Mu'tazilah, sebab Ma'mun ini pandai, dia kuasai ilmu hadis hebat. Dia kuasai falsafah, dia kuasai bahasa Arab dan sebagainya. Khalifah sendiri. Memang dia sudah dididik oleh Harun ar-Rasyid untuk belajar ilmu-ilmu ini. Dia pernah pergi ke Madinah. Khalifah Harun bawa anak-anak dia termasuk Al-Ma'mun untuk belajar daripada Imam Malik dan ulama-ulama yang lain. Nah, apabila dia bercampur dengan kalangan Mu'tazilah ini, dia memang betul muqtani' lah. Dia betul-betul rasa macam akidah Mu'tazilah itu yang betul. Nah, ini yang kemudian dia berpandangan seperti pandangan Mu'tazilah. Tuhan tak ada sifat, sebab kalau kita tetapkan sifat kita seolah-olah menjadi musyabbiha dan semua akidah-akidah yang lain, termasuk Tuhan tidak memiliki sifat kalam. Oleh karena tidak memiliki sifat kalam, maka Al-Quran bukan kalam Allah, bukan sifat Allah, akan tapi makhluk Allah. Itu sebabnya Quran dihukumkan makhluk oleh Mu'tazilah. Dan dia berpandangan bahwa setiap orang yang menetapkan Tuhan ada sifat, maka dia musyabihah. Dia ekstrim nih Mu'tazilah nih. Setiap orang yang menetapkan Tuhan ada sifat, maknanya musyabihah. Itu sebabnya Ahlus Sunnah dia anggap macam musyabihah, menyerupakan Tuhan dengan makhluk, mujassimah dan lain sebagainya. Dan setiap orang yang menetapkan bahwa Al-Quran makhluk juga mujassimah. Nah, ini yang kemudian Al-Ma'mun melancarkan mihnah dengan tujuan untuk memaksa semua rakyat meninggalkan pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, lalu kemudian ikut pandangan Mu'tazilah dalam isu-isu yang sensitif nih. Nah, peristiwa ini berlaku pada tahun 218 Hijrah. Dan itu adalah tahun terakhir Al-Ma'mun. Sebab tahun itu juga dia meninggal dunia. 218 Hijrah dia perintahkan semua terutama gubernur yang ada di Baghdad untuk periksa semua akidah ulama yang ada di Baghdad. Dan Baghdad itu adalah pusat ilmu. Seluruh ulama ada di situ. Muhaddisin, fuqaha, semua ada di situ kan. Tokoh-tokoh besar ada di situ. Kalau dia dah paksa, dia dah laksanakan di Baghdad, tempat lain akan menyusul. Nah, ini yang kemudian dia laksanakan. Setiap orang yang mengatakan Al-Quran makhluk, terus di istilah kita tarik tauliah ada, dia tak boleh mengajak. Dan kalau dia ditangkap pun ada. Kalau dia menerima gaji dari allowance dari kerajaan, ya kan, itu pun kena dipotong dan lain sebagainya. Mihnah khalqil Quran ini berlaku kurang lebih daripada 15 tahun. Bayangkan kerugian yang berlaku di kalangan ulama pada zaman itu. Dan efek dia adalah kebencian ulama kepada Mu'tazilah. Bayangkan 15 tahun kita kena tindas kan. 15 tahun kita kena tindas, tak boleh buat ni, tak boleh buat tu, cakap pun disekat dan lain sebagainya. Dan apabila jadi sepanjang mihnah khalqil Quran, penindasan berlaku dan kebencian rakyat kepada Mu'tazilah semakin meningkat,
bayangkan apabila mihnah berakhir. 15 tahun penindasan ganti dengan kerajaan yang baru, pentadbiran yang baru, apa yang berlaku? Itu semua meletup loh, Ustaz. Betul tak? Itu sebabnya apabila mihnah berakhir, kalangan ahlul hadis sangat benci kepada ahlul ra'i, dan mereka benci kepada semua yang berkaitan dengan ahli ra'i, Mu'tazilah, ilmu kalam. Itu kan jadi sebagai reaksi tindak balas daripada penindasan selama 15 tahun lebih itu. Dan dari sini yang kita akan nampak bahwa ahlul hadis pada saat itu mengambil pendekatan, kita tak kata semua, tapi kebanyakan ahlul hadis pada saat itu mengambil pendekatan ekstrim dengan mengharamkan semua perkara yang berkaitan dengan ilmu kalam, dan termasuk semua perkara yang berkaitan dengan instrumen ataupun ilmu-ilmu yang berkaitan dengan kalam, termasuk takwil, termasuk lughah, termasuk i'rab, termasuk majaz, hakikat, pembagian majaz dan hakikat, dan lain sebagainya. Nah, ini yang kemudian kalau kita nampak baca kitab Imam Rama Hurmuzi Al-Muhaddits Al-Fasil Bainar Rawi wal Wa'i, beliau cerita ada setengah al-hadis ni dia tak suka kepada ilmu i'rab, tak suka kepada ilmu nahwu, dan dari sini yang kemudian berlaku penurunan ilmu di kalangan al-hadis. Apabila mereka ekstrim dalam menolak perkara ni, mereka akan tak menguasai lah. Iya, mereka akan banyak kesilapan. That's why ada buku-buku khusus untuk bincang berkenaan dengan tashifat muhaddisin, ya kan, tashif yang dilakukan muhaddisin dan sebagainya. Nah, dari sini kita boleh melihat bahwa al-hadis dia tidak satu aliran, satu kumpulan saja. Dia ada beberapa lapisan-lapisan. Kita boleh katakan al-hadis ada yang memang pakar dalam hadis, pakar dalam ilmu-ilmu yang lain, macam Imam Bukhari. Tentulah dia pakar dalam ilmu hadis, rijal, mau berkaitan dengan hadis. Pada masa yang sama dia juga pakar dalam fiqh. Pada masa yang sama dia pakar dalam akidah, ya tak? Betul. Ini adalah ulama ahlul hadis. Ada lagi satu lapisan di kalangan ahlul hadis yang mereka mungkin pakar dalam hadis, tapi tidak pakar dalam fiqh. Imam Ahmad pernah ditanya berkenaan dengan Imam Abdul Razzaq, As-San'ani, yang menulis kitab Musannaf, kan? Akana faqihan, adakah dia seorang faqih? Akana lahu fiqh, adakah dia punya menguasai fiqh atau tak? Apa jawaban Imam Ahmad? Dia katakan ma aqallal fiqh fi ashabil hadis. Fiqh ni adalah perkara yang sangat jarang berlaku dalam ahli hadis. Nak jumpa ulama hadis yang betul-betul kuasai hadis pada masa yang sama kuasai fiqh, jarang. Imam Syafi'i sendiri pernah ditanya berkenaan dengan ada seorang pelajar ni, dia nak kuasai hadis dan kuasai fiqh juga. Dia katakan, aturid antajma' bainal hadis wal fiqh. Hayhat, dia cakap. Jawab Imam Syafi'i. Sukar, hampir mustahil untuk boleh kuasai dua perkara secara mendalam lah. Nah, ini ada sekumpulan al-hadis yang macam tu, yang dia kuasai hadis, mungkin ilmu hadis, akan tapi tidak kuasai ilmu yang lain. Tidak jauh-jauh lah, ada pakar hadis yang bernama Syu'bah Ibn Hajjaj, ya kan, Imam Syu'bah, terkenal, hebat sangat, hifaz dia, hafalan dia dalam hadis, dalam rijal dan lain sebagainya. Tapi setiap kali dia ditanya fiqh, ini dia sering silap. Imam Syafi'i selalu mengatakan kalau ada orang bincang tentang fiqh lalu silap, dia katakan hadza qiyas Syu'bah. Ini qiyas Syu'bah, maksudnya ni qiyas yang tak betul lah. Dan setiap kali Syu'bah ditanya soalan fiqh, dia akan tanya dulu, awak nama siapa, tinggal di mana, macam mana nak hubungi awak lepas ni. Kenapa? Sebab kalau dia tanya soalan tentang fiqh, dia akan jawab mengikut pemahaman dia pada saat tu. Esok dia tanya orang-orang yang pakar dalam fiqh tu, kalau salah dia akan hubungi balik orang tu, yang semalam fatwa saya tu silap ya, awak kena baiki. Nah, ini ada, kita tak dapat nafikan perkara tu.
Sebab al-hadis ramai ya kan. Ya. Tidak semua macam Bukhari, tidak semua macam Muslim. Ada yang memang kepakaran dia hadis saja tapi tidak menguasai fiqh dan ataupun apalagi akidah yang begitu dalam kan. Ya. Nah justru kalau kita tengok kitab pertama dalam ulumul hadis yaitu Al-Muhadditsul Fasil Bainar Rawi wal Wa'i, karangan Imam Abu Muhammad Romahur-Muzi. Poin utama buku ni adalah nak ingatkan bahawa kita kena kuasai ilmu hadis ni, kita jangan berpada dengan riwayat saja. Tapi juga aspek diroyah juga. Dia yang kemudian bezakan antara riwayah dan diroyah. Ya tak? Penguasaan kita dalam ilmu hadis jangan setakat riwayatkan saja, setakat punya sanad banyak, meriwayatkan hadis dan lain sebagainya, tapi juga mesti kefahaman dalam ilmu hadis tu dikuasai. Dan beliau kritik, ada ucapan beliau dalam buku tu yang mengatakan walaysa lirrawil mujarrad an yata'arrafa lima la yakmululah. Kalau setakat seorang perawi atau ahli hadis ni setakat ahli perawi aja, periwayat saja, jangan sentuh isu yang bukan kepakaran dia. Ini nasihat dia. Kalau awak ulama dulu ingatkan kepada al-hadis, sebab selepas mihnah khalqil Quran ni, al-hadis ada setengah al-hadis yang nak cakap semua isu. Tentang akidah dia nak cakap, tentang fiqh dia nak cakap, semua tentang dia nak cakap, terutamanya lagi dalam usaha mereka untuk condemn Ahlul Ra'i, condemn Mu'tazilah, nak kata mereka aliran sesat. Dia nak masuk dalam perbahasan tentang akidah, padahal mereka tak punya penguasaan dalam bidang tu. Itu yang diingatkan oleh Romahur-Muzi. Rawil mujarrad, awak ni kalau cuma setakat perawi saja dalam level kedua tadi, bukan level Bukhari ni, level kedua ni, level setakat tahu ilmu hadis saja, riwayat hadis saja, dan tidak menguasai ilmu dirayah dan ilmu-ilmu yang lain, jangan sentuh isu yang bukan kepakaran awak. Bagus kupasan. Dan dia bawakan satu contoh, sebab ini berkaitan dengan apa yang berlaku di zaman dia. Dia katakan berlaku kepada seorang ulama bernama Harb bin Ismail al-Sirjani. Pada hari ini kita lebih kenal Harb bin Ismail al-Kirmani. Ya? Dua yang berbeza. Dia sama. Sirjani, Kirmani. Dia Sirjan itu adalah bagian daripada Kirman. Kirman satu tempat di kawasan Faris sana. Nah, Harb bin Ismail al-Sirjani atau al-Kirmani, kata Imam Romahur-Muzi, dia seorang perawi biasa. Memang rajin menulis hadis, rajin kumpul riwayat, tapi tidak menguasai ilmu akidah. Lalu dia menulis satu kitab bertajuk As-Sunnah wal Jamaah. Dalam buku tu dia condemn Mu'tazilah. Subhanallah. Dalam buku tu dia condemn Mu'tazilah. Dia cakap Mu'tazilah aliran sesat, bla bla bla, panjang. Lalu kemudian sampai kepada buku tu, sampai kepada seorang tokoh Mu'tazilah bernama Abul Qasim Al-Balkhi. Kibar Mu'tazilah. Bukan cuma kibar. Dia Ra'isul Mu'tazilah di Baghdad. Masya Allah. Dia Abul Qasim Al-Balkhi, dia Ra'is Mu'tazilah di Baghdad. Sebab zaman tu ada Mu'tazilah aliran Baghdad, Mu'tazilah aliran Basrah. Aliran Basrah ni bapak tiri Abul Hasan Al-Ash'ari. Al-Jubai itu aliran Rais Mu'tazilah aliran Basrah ni, Rais Mu'tazilah aliran Baghdad. Apabila dia baca buku Al-Kirmani, dia nampaklah bahawa ni tulisan orang yang bukan pakar, nak bincang isu yang bukan spesialisasi dia. Habis dia tulis buku untuk rad buku tersebut. Apa kata Imam Romahur-Muzi dalam bahasa kita? Kirmani buat malu kita lah kalau begitu kan. Buat malu kita. Kumpulan al-hadis. Kumpulan al-hadis. Dia bukan saya nak bela Al-Balkhi. Balkhi salah memang. Memang salah. Memang salah. Cuma awak pun salah sebab bincang tentang perkara yang bukan bidang awak, sehingga seolah-olah kasih peluru orang untuk tembak kita. Ini yang diingatkan oleh Romahur-Muzi. Jadi dari sini kita boleh nampak bahwa dalam sejarah
demografi Mu'tazilah, Al-Hadis tidak semua sama. Al-Hadis ini ribuan. Dia ada lapisan ulama, ada lapisan sekedar perawi saja, dan ada juga lapisan awam. Yang kumpulan ketiga. Kumpulan ketiga yang memang dia mengaku Al-Hadis padahal belajar hadis pun tak kuasai, lalu apalagi ilmu-ilmu yang lain. Pernah berlaku Imam Al-Khatib Al-Baghdadi, dia riwayatkan dalam buku dia Al-Jami' Al-Akhlaqir Rawi wa Adabi Sami'. Satu hari ada seorang laki-laki datang ke Al-Ma'mun. Dia mengatakan, "Ya Khalifah, sahibu hadis munqati' bihi." Dia bawa, orang zaman dulu dia tulis alat tulis dia, tinta dan pen lah. Itu menjadi syiar atau tanda dia nih penulis hadis. Ya kan? Kalau istilah kita bawa buku, bawa pen, siapa yang bawa dua alat itu maksudnya dia Al-Hadis lah. Itu. Dia bawa hadapan Al-Ma'mun, dia katakan, "Sahibu hadis munqati' bihi." Wahai Khalifah, saya ni full time pelajar hadis, istilah kita lah. Full time belajar hadis. Kehabisan bekal, nak minta bantuan. Apa kata Al-Ma'mun? "Madza tahfazu fi babi kaza wa kaza?" Oke, saya nak tes. Ma'mun tu pun pakar hadis. Jawab hadis. Dia cakap, "Oke, saya nak tanya. Awak hafal apa hadis berkenaan dengan bab wudu misalkan? Sebutkan hadis-hadis tentang wudu yang awak hafal." Dia tak boleh jawab. Kalau begitu saya yang sebutkan, kata Al-Ma'mun. Disebutkan semua hadis yang dia hafal dalam bab tersebut. Masya Allah. Kemudian, oke, apa yang awak hafal berkenaan dengan bab salat? Tak boleh jawab juga. Kalau gitu saya yang sebutkan. Al-Ma'mun baca semua. Lepas tu dia katakan apa? "Ahaduhum yatlubul hadis salasata ayyam yaqul huwa min ashabil hadis." Masya Allah. Istilah kita sekarang ini, orang zaman sekarang baru belajar hadis 3 hari udah kata pakar hadis. Betul tak? Subhanallah, tepat. Kan? Baru belajar hadis 3 hari dia kata ahli hadis. Tuhu salah satu darahim, dia cakap bagi dia 3 ringgit dah. Presiden tu beritahu bagi 3 dirham. 3 dirham saja. Ini ada pula aliran yang ada pula kumpulan yang macam ni, yang nak ambil keuntungan, kesempatan daripada kedudukan Al-Hadis, ya kan. Nah, dari sini kemudian kalau kita bincang berkenaan dengan kita faham realiti Al-Hadis macam mana, apa kaitan dia dengan aliran dengan Abul Hasan Al-Asy'ari, betul tak? Okey, tu soalan seterusnya tu. Iya. Sebelum tu doktor nak selit sikit. Imam Ibn Shihab Az-Zuhri, ana baca dia punya biografi, muarrikh, muhaddith, alimul aqidah. Maksudnya dia menguasai itu, doktor. Tentu, dia masuk dalam kategori kalau kita boleh kata dia di kalangan ulama al-muhaddisin. Dia ulama muhaddisin kibar kan. Kibar. That's why Imam Al-Hakim dalam buku dia Ma'rifah Ulumul Hadis. Dia memang bagi bahwa ulama hadis ada al-hadis ada yang ulama yang memang ulama fuqaha muhaddisin, dan ada yang bukan fuqaha muhaddisin, ini sebagai sekedar syuyukh saja. Syuyukhul hadis. That's why kalau hadis yang diriwayatkan oleh fuqaha muhaddisin lebih tinggi darjatnya daripada yang diriwayatkan oleh sekedar syuyukh saja. Ya kan, sebab mereka lebih faham berkenaan dengan hadis yang diriwayatkan, konten yang diriwayatkan, dan lain sebagainya. Ada kitab akidah yang Imam Ibn Shihab? Saya tak tahu juga, mungkin kebanyakan buku Ibn Shihab tak sampai kepada kita kan pada hari ini. Taklif dia mungkin lam yasil ilaina. Betul. Teruskan doktor yang tadi. Okey, apa kaitan dengan Asy'ariyah ni, maksudnya? Ya. Kenapa tiba-tiba Imam Abu Hasan Asy'ari yang wafat tahun 324 muncul dengan akidah yang hari ini? Ya, betul. Jadi kalau kita melihat konteks al-hadis macam tadi, dan Abul Hasan Al-Asy'ari bagian daripada al-hadis dan Asy'ariyah bagian daripada al-hadis, dia mewakili kumpulan yang mana? Ya tak? Kita akan melihat sebagaimana disebut oleh Imam Ibn Furak, dia bagi ulama hadis kepada 2, yaitu ahlun nazar dan ahlul riwayah. Dan ahlun nazar itu yang boleh kita katakan masuk dalam kategori atas tu.
yang al-hadis yang ulama tuh, ya tak? Al-hadis ulama. Ya, ya. Sedangkan ahlu riwayah yang tadi sekedar periwayat saja. Ya, dia mungkin kuasai ilmu hadis, akan tapi ada kekurangan daripada aspek ilmu-ilmu yang lain. Dan jangan lupa dalam sejarah, kadang walaupun sesama ahlul hadis, mereka bertembung satu sama lain. Bagaimana yang berlaku pada Imam Bukhari di Nisabur. Ya tak? Apabila sampai di Nisabur, berlaku polemik berkenaan dengan lafaz Al-Quran, adakah makhluk atau bukan makhluk. Ya tak? Siapa Imam Bukhari dipulaukan. Dipulaukan di Nisabur. Ini di akhir hayat. Di akhir hayat dia meninggal 256 dan peristiwa ini dalam 255 macam itu. Ya tak? Siapa yang pulaukan Bukhari? Al-Hadis. Betul. Ya kan? Muhammad bin Yahya Az-Zuhli dan kalangan yang melihat bahwa apa yang dibawa oleh Bukhari ini berbeza dengan apa yang mereka pahami berkenaan perkara ini. Padahal kalau kita nak bandingkan antara Bukhari dengan Muhammad bin Yahya, dalam hadis mungkin oke lah, bolehlah, paling hebat pun kita kata samalah dalam hadis. Ya, paham. Kan Muhammad bin Yahya hebat, ya imam, dia sangat besar, ya, nama yang sangat besar di Nisabur dalam hadis. Akan tapi dalam fiqh, Bukhari tentu lebih paham, lebih tinggi derajat dia. Ya. Dan juga dari segi kepahaman dia tentang akidah, tentulah Bukhari lebih kuasai. Masya Allah. Jadi dari dua lapisan ni, walaupun sama-sama al-hadis, tapi berbeza tingkatan, dan kadang berlaku konflik antara dua-dua tingkatan tersebut, ya kan? Nah, ini yang boleh kemudian kalau kita kembali kepada apa yang disebutkan oleh Imam Ibn Furak, dia katakan bahwa al-hadis terbagi kepada ahlu nazar dan juga kepada ahlu riwayah. Apabila kita bincang berkenaan dengan akidah dan berlaku khilaf antara dua-dua kumpulan ni, kita kena menangkan siapa? Ahlu nazar lah. Sebab itulah disiplin dia. Betul tak? Kalau kita punya dua orang ustaz. Satu ustaz ni pakar dalam tajwid. Yang satu pakar dalam fiqh. Kalau kita nak tanya hukum, takkan kita tanya yang pakar tajwid kan? Kalau dua-dua khilaf berkenaan dengan satu permasalahan hukum, fiqh, tentulah kita ambil yang faqih ni. Faqih. Ya. Tapi kalau khilaf masalah tajwid, tentulah kita ambil yang tajwid. Betul. Betul tak? Ketika dalam al-hadis ni ada dua tingkatan yang berbeza. Apabila berlaku khilaf dalam perbahasan tentang akidah, tentulah yang kita pilih yang mutakassis dalam bidang akidah tersebut. Dan kata Ibn Furak, al-Asy'ariyah adalah merujuk kepada kumpulan tu, pada kumpulan yang ahlu nazar dalam kalangan muhaddisin. Masya Allah. Jadi ahlu nazar dalam kalangan muhaddisin itu yang menjadi pilihan dia. Justru kalaupun berlaku khilaf, misalkan tadi kita bincang kenaan dengan antara Bukhari dengan Muhammad bin Yahya Az-Zuhli, dua-dua al-hadis, akan tapi dalam permasalahan ni kita pilih pandangan Imam Bukhari. Dan walaupun ada pandangan lain, tapi pandangan tu kita kata marjuh lah, sebab pandangan yang lebih kuat adalah yang lebih mutakhasis dalam bidang, yang punya keilmuan yang lebih tinggi daripada perkara tersebut. Nah, ini yang menjadi sebab kenapa kalangan Asy'ariyah mendapat tempat di kalangan muhaddisin terkemudian. Ya kan, kalau kita tengok sejarah ni, orang-orang selalu mengatakan Asy'ariyah, orang bayangkan Asy'ariyah atau pengikut mazhab Asy'ari dia sekedar ahlul kalam. Ya. Bahkan saya pernah baca beberapa buku yang mengatakan Asy'ariyah ni dia tak memiliki kepakaran dalam ilmu hadis. Mereka hanya ahlul kalam saja. Ya tak? Mereka mendahulukan akal daripada wahyu dan lain sebagainya. Padahal kalau kita tengok sejarah Asy'ariyah,
dia bukan cuma ahlul kalam yang sokong mazhab ni, akan tapi juga ahlul hadis sokong mazhab ni. Ya tak? Ahlul hadis sokong mazhab ni. Dan ahlul hadis dia mendapati bahawa apa yang disebutkan oleh kaedah-kaedah yang disebutkan oleh Abul Hasan Al-Asy'ari, dia lebih menepati pandangan al-hadis dalam kategori ahlun nazar tersebut. Itu yang kita mungkin kurang pendedahan dalam perkara tersebut setelah dia. Okay. Sangat dalam tu. Dalam tu bahasan tu, Masya Allah. Tapi puas lah dengar. Rasa puas lah. Kemudian Doktor, untuk yang ketiga, Imam Abu Hasan Asy'ari yang memang kita semua, hampir semua umat Islam dan ulama-ulamanya faham bahawa 1000 tahun ni ramai yang berpegang dengan mazhab Asy'ariyah. Bahkan macam yang Doktor beritahu tadi, di kalangan ulama-ulama hadis sendiri begitu ramai, Imam Baihaqi dan lain. Tiba-tiba hari ni keluar satu cerita bahawa Imam Abu Hasan Asy'ari ni sebenarnya bertaubat daripada mazhab yang dia bawa tu, dan dia kembali kepada salafiyah. Apa komen Doktor sebenarnya? Iya, pertama Abul Hasan Al-Asy'ari, ya kita mungkin sembang sikit berkenaan dengan riwayat hidup Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Tadi kita udah bincang terlalu dalam sangat. Saya bimbang rakan-rakan tak sampai lagi. Kami seronok dengar Doktor. Puas tu dengar. Tu mungkin kalau nak lebih dalam, ada buku saya bincang dalam perkara ni, iaitu hadis sifat dan sebagainya. Bagi siapa yang nak berminat lebih dalam lah. Untuk perbincangan ni mungkin kita kena kembali ke paras yang lebih boleh dicapai oleh semua orang seperti ya. Okey. Berbincang berkenaan dengan Imam Abul Hasan Asy'ari, siapa dia? Kita mulakan dengan riwayat hidup dia lah. Beliau adalah Abul Hasan lah kunyah dia, panggilan dia. Nama dia Ali bin Ismail bin Ishaq bin Salim bin Ismail bin Abdullah bin Musa bin Bilal bin Abi Burdah bin Abi Musa Al-Asy'ari. Jadi nasab dia bersambung hingga Sayyidina, sahabat yang terkenal, Abu Musa Al-Asy'ari. Dan Abu Musa Al-Asy'ari berasal dari Yaman. Asy'ariyin itu adalah satu kabilah yang ada di Yaman. Dan Ahlul Yaman ni memang di zaman Nabi dia punya khususan sendiri. Hadis Nabi sebutkan al-iman yamaniyah dan sebagainya kan. Iman itu dari Yaman. Kemudian Nabi pun puji Asy'ariyin secara khas. Betul. Kalangan Asy'ariyin ni ada pujian Rasulullah Nabi pada Asy'ariyin. Dan dalam sebuah hadis riwayat Imam Bukhari dari Imran bin Husain. Nabi beliau mengatakan bahawa satu hari kami tengah duduk bersama Nabi, lalu datang wafd Bani Tamim, ya kan, utusan dari Bani Tamim untuk menyatakan masuk Islam. Nabi sambut mereka. Nabi mengatakan, iqbalul busra ya Bani Tamim, terimalah kabar gembira wahai Bani Tamim. Bani Tamim pun katakan, qabilna qad basyartana fa'atina. Dia katakan, Rasulullah, kami terima kabar gembira ni, bagilah something bagi kami. Maksudnya mereka paham kalau kabar gembira itu berkaitan dengan duit, harta dan lain sebagainya. Pangkat. Ya kan? Ya, Nabi berubah wajah Nabi. Nabi tak sangka orang punya pikiran rendah macam tu kan. Kabar gembira hanya dikaitkan dengan material saja. Tak lama kemudian datang Ahlul Yaman. Kemudian Nabi mengatakan, iqbalul busra ya Ahlul Yaman, izlam yaqbalha Banu Tamim. Dia kata Rasulullah, Al-Yaman terima kabar gembira sebab Bani Tamim tadi tak terima. Mereka mengatakan, qabilna ya Rasulullah. Kami terima wahai Rasulullah. Ji'naka linatafaqqaha fid din wa linas'alaka an awwali hadzal amr. Dia katakan, Rasulullah, kami sengaja datang memang ingin tafaqquh fid din, nak belajar agama. Dan kami nak tanya berkenaan dengan permulaan alam semesta ni macam mana. Maknanya soalan Ahlul Yaman tu
soalan bukan berkaitan dengan gimana cara wudu, gimana nak sholat, tapi tanya tentang usuluddin, akidah kan. Mereka nak tahu gimana alam semesta ini Allah jadikan dan lain sebagainya. Nabi kemudian menjawabkan Allah walam yakun syai'un ghairu wa kana arshuhu 'alal ma' tsumma khalaqas samawati wal ard wa kataba fi dzikri kulla syai'. Nabi cerita berkenaan dengan pertama hanya ada Allah saja, tak ada yang lain, Allah ciptakan alam semesta dan sebagainya. Ini adalah penjelasan berkenaan dengan asas akidah yang paling asas. Nah dari sini Imam Ibn Asakir mengatakan bahwa hadis ini memberikan isyarat bahwa perbincangan berkenaan akidah ini adalah milik Asy'ariyin dan keturunan mereka. Subhanallah. Ya kan Imam Imam Ibnu Hajar dalam Fathul Bari pun katakan macam itu. Ini menunjukkan bahwa hadis ini menunjukkan bahwa perbahasan usuluddin, perbahasan akidah ini menjadi pengkhususan Asy'ariyin sampailah keluar Imam Abul Hasan Al-Asy'ari daripada kalangan tersebut. Insyaallah. Nah, Imam Abul Hasan Al-Asy'ari tadi kita sudah sebutkan sanad dia bersambung ke Abu Musa Al-Asy'ari. Memang confirm sahabat besar tu, memang itu tak ada khilaf. Confirm daripada Abu Musa Al-Asy'ari dan masuk sebagian daripada fadilah yang disebutkan tadi. Dapat kabar gembira daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dia ayah dia adalah sebenarnya Ahlussunnah wal Jamaah. Abu Hasan Asy'ari ini. Ayah kandung dia. Ayah kandung dia. Bukan ayah tiri. Bukan ayah tiri. Jadi ayah kandung dia Ahlussunnah wal Jamaah. Kata Imam Ibn Furak Sunni Jama'i. Jadi maksudnya Ahlussunnah wal Jamaah. Masya Allah. Sampailah dia berusia 10 tahun. Ayahnya meninggal dunia. Dan sebelum meninggal dunia, ayahnya berwasiat agar pendidikan Abul Hasan nanti diserahkan kepada ulama besar di Basrah bernama Zakaria bin Yahya As-Saji. Zakaria bin Yahya As-Saji dia adalah seorang mufti mazhab Syafi'i. Masya Allah. Dan dia belajar direct ke Rabi' Ibn Sulaiman, murid Imam Syafi'i. Murid kanan. Murid kanan Imam Syafi'i, kan? Dan dia juga seorang ulama hadis. Dia mengarang buku tentang ilal hadis, tentang rijal, dan memang pakar. Zakaria bin Yahya As-Saji ini. Dan Abul Hasan Al-Asy'ari belajar dari dia. Saya bayangkan dia belajar tuh sejak kecil lagi, sebab ayahnya wasiat macam tu kan. Sampailah dia dewasa. Kadang kalau kita baca ulasan-ulasan orang tertentu bincang tentang Abul Hasan Al-Asy'ari, mereka seolah-olah bayangkan Abul Hasan ni sejak kecil sampai 40 tahun Mu'tazilah saja, tak belajar yang lain. Tak tepat. Saya rasa tak tepat, tak mungkin. Tak logik perkara itu berlaku. Yang berlaku adalah dia sejak kecil belajar hadis, tapi karena dia nanti tinggal bersama bapak tiri dia kan, ibu kandung dan bapak tiri itu. Jadi selepas ayahnya meninggal, ibunya menikah lagi dengan Abu Ali Al-Jubai. Nama dia Muhammad bin Abdul Wahhab Al-Jubai, dan dia Rais Mu'tazilah aliran Basrah. Rais Mu'tazilah aliran Basrah ini bukan orang kecil, orang besar. Dan dia juga terkenal sebagai orang yang memudahkan ilmu kalam yang sebelumnya sukar. Tapi sayang buku dia tak sampai kepada kita, kecuali satu saja. Ada satu buku bertajuk Al-Maqalat. Itu pun tak sempurna. Ada bagian kandungan dia hilang, manuskrip dia. Tapi itu satu-satunya buku yang sampai kepada kita. Dan Abu Musa Al-Asy'ari masuk ke rumah Abu Ali Al-Jubai. Dia belajar dari Abu Ali bersama-sama dengan anak Abu Ali namanya Abu Hashim Al-Jubai. Itu pun pakar Mu'tazilah juga. Nah, jadi kalau Abu Hashim kekal sampai meninggal dunia Mu'tazilah, padahal guru yang sama, tapi Abu Hasan Al-Asy'ari dia taubat pada usia 40 tahun kan. Dia taubat. Mestilah ada soalan kenapa dia berbeza dua orang yang sama-sama satu perguruan nih. Ya, salah satunya adalah karena Abul Hasan Al-Asy'ari punya guru lain. Asalnya dia memang sunnah, belajar daripada ulama Ahlus Sunnah, dan dia biasalah orang muda terpengaruh dengan guru dia, bapak tiri dia, dan dia ikut dalam
mazhab tersebut. Tapi pada masa yang sama dia sangat cerdas ya, Abu Hasan al-Asy'ari. Jadi dia yang kita boleh bayangkan adalah dia belajar daripada As-Saji, lalu belajar juga dari Abu Ali al-Jubai. Dia bandingkan dua pemikiran tuh. Dan berlaku pergolakan dalam hidup dia. Ya, dalam pemikiran dia sampailah ke puncaknya dia berdebat dengan Abu Ali al-Jubai dan memutuskan untuk tinggalkan Mu'tazilah. Tak mungkin dia terus saja orang bayangkan dia Mu'tazilah selama 40 tahun lepas itu baru belajar hadis, tak macam tu. Yang berlaku adalah dia belajar hadis sejak kecil. Masya Allah. Dan guru dia bukan cuma As-Saji saja. Guru dia yang lain adalah Abu Khalifah al-Jumahi, Al-Fadl bin Hubab. Abu Khalifah al-Jumahi juga seorang pakar dalam mazhab Maliki dan ahli hadis. Menariknya Ustaz Wadi ya, As-Saji dengan al-Jumahi adalah guru al-Asy'ari dalam hadis. Dia juga guru Ibn Hibban. Subhanallah. Jadi Ibn Hibban datang ke Basra belajar daripada dua orang nih. Dan kalau kita bandingkan pemikiran Ibn Hibban dengan al-Asy'ari kurang lebih sama. Jadi yang saya nampak macam betul kata para ulama, al-Asy'ari bukan mencipta perkara baru. Dia terima daripada guru-guru dia kan. Subhanallah. Kalau tak macam mana dengan Ibn Hibban sama pemikiran tuh. Jadi kalau kita baca buku Sahih Ibn Hibban, tengoklah, perhatikan hadis-hadis bincang tentang akidah, bincang tentang sifat, takwil diamalkan, tafwid diamalkan dan lain sebagainya. Nah, sebab sumber yang mereka terima adalah sama, yaitu dari As-Saji, dua guru yang dari sama, dua guru yang sama, Saji, Jumahi dan lain sebagainya. Nah, Abul Hasan al-Asy'ari secara ringkasnya dia berlaku pergolakan pemikiran. Yang saya bayangkan adalah pergolakan pemikiran sejak kecil sampai 40 tahun, dan dia menerima mendapatkan mimpi jumpa Nabi ketika bulan Ramadan. Nabi katakan kepada Abul Hasan al-Asy'ari dalam mimpi tersebut, dikatakan, Abul Hasan, awak belajar hadis tak? Dia katakan, saya belajar Rasulullah. Awak nampak tak dalam hadis bahwa kaum mukminin akan melihat Allah nanti di akhirat? Dia cakap, ya saya nampak. Kenapa engkau tak ambil? Sebab, kata dia, sebab bertentangan dengan prinsip saya tadi yang kita cakapkan, Al-Ra'i. Dia cakap hadis, hadis, tapi bertentangan dengan prinsip-prinsip akliyah yang kita dah bina. Ya tak? Kata Nabi, coba awak fikir balik. Sebenarnya tak bertentangan. Nah, awak fikir balik. Nabi pergi dalam mimpi itu, dia balik, dia bangun tidur, dia rasa ketakutan, dia laksanakan apa yang Nabi suruh, dia pikirkan lagi, dan nampak macam, betul. Masya Allah. Maknanya dia dah tahu belajar hadis tu lama tu. Cuma kenapa dia tak ambil? Karena macam tadi lah, prinsip Al-Ra'i, hadis bertentangan dengan prinsip yang dia punya. Prinsip yang dia punya tadi. Jadi kalau ahlul hadis, kita kena ambil hadis, prinsip tu kalau apa yang Nabi sebutkan kena dahulukan berbanding prinsip-prinsip logiknya macam tadi. Nah, akhirnya ada beberapa kali jumpa dalam mimpi tersebut. Akhirnya dia tinggalkan Mu'tazilah, dan dia kemudian beralih kepada mazhab Ahlul Hadis, tapi sekali lagi bukan mazhab Ahlul Hadis peringkat kedua dan ketiga, bukan peringkat Ahlul Hadis yang rawi dan orang awam, tapi dia peringkat al-hadis yang kita sebut sebagai ahlun nazar. Dengan bahasa lain, pada zaman tu ada al-hadis yang juga masuk dalam kategori Hanabilah kan. Hanabilah tu masuk dalam kategori al-hadis juga. Tapi maknanya Imam Abul Hasan al-Asy'ari kembali ke al-hadis, tapi bukan ke mazhab Hanbali. Bukan ke mazhab Hanbali. Ini kena jelas. Ini kena jelas bahwa dia kembali kepada al-hadis, tapi al-hadis yang kita sebut sebagai ahlun nazar, bukan kumpulan yang berbeza. Nah, Imam Abul Hasan al-Asy'ari kemudian membina semula ilmu kalam. Yang semula ilmu kalam dipegang oleh Mu'tazilah, dibina di atas asas Ahlur Ra'i macam tadi.
ilmu kalam di tangan Abul Hasan Al-Asy'ari ditukar asasnya kepada asas Ahlul Hadis. Jadi apa yang disebutkan oleh Nabi dalam hadis kena ditetapkan, kena dibela. Tak boleh kita reject dia dengan alasan bertentangan dengan akal, bertentangan dengan kaedah dan lain sebagainya. Tak, hadis Nabi kena diterima dan akal nih kena follow hadis tersebut. Itu sebabnya kita tak setuju kalau orang katakan mazhab Asy'ari adalah mendahulukan akal daripada wahyu. Yang berbukti adalah dia telah tukar ilmu kalam tuh asas yang paling asasnya daripada mendahulukan akal seperti yang dibuat Mu'tazilah kepada mendahulukan hadis berbanding akal tersebut. Itu sebabnya apabila kita baca kitab Luma dan lain sebagainya kita akan nampak dia tetapkan apa yang ditetapkan oleh hadis, bahwa Allah Subhanahu wa taala boleh dilihat di akhirat, bahwa Al-Qur'an bukan makhluk, bahwa syafaat Nabi ada dan lain sebagainya, semua ditetapkan dalam hadis. Itu yang beliau pertahankan. Nah, kalau tak, pengakuan dia saya tukar mazhab dari Mu'tazilah ke Ahlus Sunnah, bohong. Kenapa? Sebab asas awak masih sama. Betul tak? Ya. Awak katakan saya tinggalkan Mu'tazilah, kembali ke Ahlus Sunnah. Tapi asas awak sama, yaitu dahulukan akal daripada hadis wahyu. Maknanya tak beza. Macam Mu'tazilah juga. Macam Mu'tazilah juga. Nanti kalau asas sama, kesimpulan sama lah. Tapi apa yang berlaku tak? Abul Hasan Al-Asy'ari betul-betul tinggalkan Mu'tazilah dan betul-betul kembali kepada mazhab al-hadis. Dia pertahankan mazhab al-hadis dengan dalil-dalil akli. Dalil-dalil akli. Dan ini yang bezakan Imam Abul Hasan dengan al-hadis yang lain. Dia sebutkan dalam kitab Luma bahwa dia menetapkan, dia menerima nazar. Nazar itu adalah pemikiran. Setengah al-hadis dia reject nazar sama sekali. Dia tak terima akal sama sekali. Dia katakan apa yang ada dalam hadis kita terima, apa yang dalam itu sama ada hadis itu sahih ke tak sahih ke, dan secara literal bertentangan dengan akal ke tak bertentangan, mereka tak peduli. Yang penting akal tak boleh diterima sama sekali. Tapi Imam Abul Hasan Al-Asy'ari katakan kita terima hadis, kita terima nazar, kita combine dua-dua perkara nih. Dan kalau pengaruh ni beliau sebutkan dalam kitab Luma, dan juga kalau Ustaz ingat kita baca Luma Syirazi dulu, ya kan, dalam usul fiqh dia bincang berkenaan dengan apa itu nazar. Dia katakan nazar adalah al-fikrul muaddi ilal matlub, adalah penggunaan akal pemikiran untuk sampai kepada objek yang kita nak capai, ya kan. Dan dia katakan wa minan nas man ankara nazar wa huwa khata'. Ya kan, setengah manusia mengharamkan atau melarang penggunaan nazar, itu silap. Itulah pandangan Asy'ari juga. Asy'ari ada buku bertajuk Istihsanul Khawd fi Ilmil Kalam, atau tajuk lainnya Al-Has 'alal Bahas. Di situ poinnya adalah dia galakkan kita guna nazar selain kita guna Quran Sunnah. Dua perkara ni kita kena gabung. Kita tak ambil Quran Sunnah saja, tinggalkan pemikiran sama sekali. Tak, dua-dua ni kena digunakan dengan sebaik-baiknya untuk mempertahankan agar penghujahan kita sempurna. Ini yang menjadi asas pemikiran Abul Hasan Al-Asy'ari. Dan dengan pemikiran tersebut dia berbeza dengan setengah al-hadis yang meninggalkan nazar sama sekali. Ya kan? Al-hadis ada yang menolak pemikiran sama sekali, ya kan? Dia hanya ambil Quran dan Sunnah saja. Alhamdulillah, kita menjawab banyak bagi pihak umat Islam hari ni yang menunggu jawapan ni lah, jawapan-jawapan yang tepat lah, kena dengan keadaan sekarang ni, betul. Anda pernah dengar majoriti ahli hadis ramai di kalangan bermazhab Asy'ariyah. Kenapa sebahagian pihak mendakwa ahli hadis berbeza mazhab akidah mereka daripada Asy'ariyah? Sedangkan sampai kat kita maklumat sebenarnya bahwa kalau kita tengok al-hadis pada zaman Abul Hasan Al-Asy'ari,
tadi kita nampak ada berapa kumpulan tuh kan. Ya. Dan kumpulan yang menyokong Abul Hasan Asy'ari kebanyakannya daripada kumpulan yang ahlun nazar tuh. Kumpulan ulama di kalangan ahlul hadis. Ulama daripada kalangan ahlul hadis. Ini yang kemudian disebutkan oleh Imam As-Subki bahwa mazhab Asy'ari adalah mazhab ahlul hadis qadiman wa hadisan. Yaitu mazhab al-hadis dulu dan sekarang, melainkan setengah kalangan yang kecil-kecil saja, yang bukan punya kepakaran yang mendalam dalam ilmu hadis. Masya Allah. Jadi kalau kita tengok dalam sejarah, bagaimana mazhab Asy'ari ini diterima oleh kalangan al-hadis dari abad ke Imam Abul Hasan Asy'ari 324 kan meninggal. Betul, abad keempat. 324. Dari abad keempat hingga ke abad ke-6 ke-7 masih banyak pertemuan antara setengah al-hadis yang menyokong Asy'ariyah dengan setengah al-hadis yang tidak menyokong Asy'ariyah. Tapi memasuki abad yang ke-10 dan seterusnya, Anda nampak macam kebanyakan al-hadis adalah sudah bermazhab Asy'ari atau paling kurang tidak memusuhi Asy'ari. Tidak memandang mazhab ini ahlul bid'ah. Ya tak? Hanya sedikit saja yang masih berpandangan Asy'ariyah adalah ahlul bid'ah pada abad 10 belakangan sampai ke kita sampai sekarang ni lah 10 sampai 15 ni. Nah, macam mana hadis akidah Asy'ari ini masuk ke kalangan al-hadis? Kita kena tengok pusat-pusat ilmu pada zaman tu. Pusat ilmu berpindah-pindah mengikut perubahan sosiopolitik tertentu. Yang pertama, pada abad keempat, masa itu pusat ilmu masih Baghdad. Dan Imam Abul Hasan Asy'ari tinggal di Basrah, meninggal dunia di Baghdad. Dia pindah ke Baghdad, kata Dr. Fauqiyah Hasan 320 pindah ke Baghdad, meninggal 324 kan. Kalau saya tengok macam mungkin lebih lewat sikit, yaitu 322. Dia mungkin lepas 322 baru pindah ke Baghdad. Kenapa? Sebab Abu Sahal As-Su'luki dia belajar ke Baghdad, dia asal dari Nisabur, belajar ke Baghdad, dan dia jumpa Abul Hasan Asy'ari padahal dia baru meninggalkan Nisabur pada tahun 322. Maknanya 322 masih jumpa Abul Hasan di Basrah. Amalnya pada tahun tu masih di Basrah lah. Belum pergi ke Baghdad. Dalam tu betul. Sebab saya tengah tulis buku tentang perkara ni Ustaz Wadi, jadi maklumat masih fresh lagi. Tapi terlalu banyak yang nak diberi pun rasa macam kajian tu dakik tu nampak tu. Terlalu masa mungkin terlalu singkat ya. Poinnya adalah sekarang Imam Abul Hasan Asy'ari tinggal di Basrah, meninggal di Baghdad. Apabila dia meninggal dunia di Baghdad, dia tinggalkan murid-murid ramai di Basrah, murid-murid ramai di Baghdad. Ya tak? Antara murid dia yang terkenal adalah Abul Hasan Al-Bahili, dia tinggal di Basrah. Kemudian Muhammad bin Mujahid At-Ta'i, dia mazhab Maliki, ulama mazhab Maliki besar, tinggal di Basrah lalu pindah ke Baghdad. Dan ramai lagi ulama hadis yang belajar dengan Abul Hasan Asy'ari di Baghdad. Antaranya Abul Hasan An-Nu'aimi, Abu Ja'far An-Naqqash, Abul Husain Ibn Sam'un Al-Mudzakkir dan lain-lain sebagainya. Mereka di Baghdad pada masa itu. Nah, di Baghdad kemudian lahir muncul seorang ulama yang sangat besar, yaitu Abu Bakar Muhammad bin Thayyib Al-Baqillani. Baqillani belajar daripada Abul Hasan, murid-murid Asy'ari yang ada di Baghdad di Basrah. Dan dia adalah ulama Maliki yang sangat besar dalam fiqh mazhab Maliki, dalam hadis seorang perawi thiqah. Nah, di Baghdad nih dia tinggal di Baghdad, kemudian pernah satu hari Imam Daruqutni berjumpa dengan Baqillani, dia cium kepala Baqillani. Daruqutni kita kenal kan? Al-Hafiz. Ulama, bahkan bila kita katakan ulama hadis paling besar di Baghdad masa itu, Imam Daruqutni, Ali bin Umar Abul Hasan. Dia orang paling besar, dan dia jumpa Baqillani, dia cium kepalanya, dan dia katakan dialah orang yang mempertahankan agama Islam.
Masya Allah. Ini menunjukkan kedudukan Baqilani sangat besar kan, sangat hebat. Iya. Dan peristiwa itu dilihat oleh seorang ulama hadis bernama Abu Dzar Al-Harawi. Abu Dzar Al-Harawi ulama hadis yang sangat besar dari Afghanistan, kemudian datang untuk belajar hadis dari Daruqutni. Dia nampak Daruqutni perlakukan Baqilani macam tu, dia pun tertarik. Kenapa dia buat macam tu? Sejak saat itu dia kemudian belajar ilmu kalam daripada Baqilani. Belajar ilmu kalam daripada Baqilani. Abu Dzar Al-Harawi Al-Hafiz, dia antara orang yang meriwayatkan Sahih Bukhari. Dan dia ada riwayat tersendiri bagi Sahih Bukhari ini. Abu Dzar kemudian tinggal di Mekah selama 30 tahun mengajar hadis di sana. Lalu kemudian murid-murid dia datang ramai dari Maghrib untuk belajar kepada Abu Dzar. Kenapa? Sebab Abu Dzar mazhab dia Maliki. Orang Maghrib mazhab Maliki. Orang Maliki sesama Maliki ngam lah kan. Jadi dia nak belajar dengan Abu Dzar hadis dan fiqh, termasuk diajarkan ilmu kalam. Nah, ini yang kemudian mazhab Maliki tersebar, mazhab Asy'ari tersebar di kalangan ahlul Maghrib, masuk hingga ke Andalus. Dan dari situ kita boleh nampak ulama hadis mazhab Maliki kebanyakannya Asy'ari. Sampai hari ini. Sampai hari ini. Bahkan As-Subki mengatakan semua Maliki Asy'ari. Tak ada satu orang pun. Yang saya sebut. Betul. Ya. Jadi bagaimana boleh masuk tuh? Karena kalangan al-hadis nih. Abu Dzar Al-Harawi dia pengaruh dia sangat besar sampai masuk ke sana. Antara orang yang belajar dari Maghribi ke Abu Dzar Al-Harawi adalah Abu Imran Al-Fasi. Abu Imran Al-Fasi ini pakar fiqh Maliki dan juga al-hadis. Dia rapat dengan Ibn Abdul Bar. Masya Allah. Kawan rapat dengan Ibn Abdul Bar. Dia yang tunjukkan Ibn Bar belajar daripada ulama ni, belajar pada ulama ni. Nah, Abu Imran datang dari Maghrib, belajar dari Abu Dzar Al-Harawi, belajar juga dengan Baqilani, masih sempat. Berikutnya lagi adalah murid Abu Imran, Abdul Walid Al-Baji, yang menulis kitab Syarah Muwatta, Al-Muntaqa Syarah Muwatta dan sebagainya kan. Dia datang ke Abu Dzar, belajar juga hadis dan fiqh dan mazhab Asy'ari. Kemudian dia pergi ke Mosul di Irak, Mosul, dan belajar ke Abu Ja'far As-Simnani. Dia juga murid Al-Baqilani. Balik ke Andalus, Al-Baji kemudian menjadi ulama yang paling besar di sana dalam hadis dan fiqh, dan dia juga yang berdebat dengan Ibn Hazm. Sebab pada masa itu Ibn Hazm tengah sebarkan mazhab dia. Dengan pada masa itu ulama mazhab Maliki tak boleh kalahkan Ibn Hazm. Tapi dengan Al-Baji pertama kali dia kalah. Dan selepas kalah berdebat, dia terusir daripada Andalus, bahkan buku-buku dia dibakar di Andalus selepas Al-Baji. Nah, dari sini kemudian orang kalau mengatakan kan, ada orang yang katakan mazhab Asy'ari ini disebarkan oleh Ibn Tumat di Maghribi. Orang pertama yang mengajar mazhab Asy'ari adalah Ibn Tumat. Salah sebenarnya bagi saya pandangan itu. Ada orang yang nak coba sebarkan bahwa mazhab Asy'ari ini disebarkan dengan pedang, dengan paksaan. Tidak betul. Sebelum Ibn Tumat, mazhab Asy'ari sudah tersebar di Maghribi. Sebab Ibn Tumat dia meninggal dalam 560-an macam tu, dan dia yang asaskan Daulah Muwahhidin kan, pada zaman Murabitin. Dan Murabitun tu sebenarnya dibina oleh murid Abu Imran Al-Fasi. Abu Imran tadi adalah murid Baqilani, murid dari Abu Dzar Al-Harawi. Maknanya Murabitun sendiri dibina di atas pemikiran ulama Asy'ari di situ. Dan so dalam semasa Murabitun ramai yang menjadi qadhi kalangan Asy'ariyah. Qadhi Iyad pada zaman Murabitun. Betul tak? Kemudian Ibn Arabi Al-Maliki juga kalangan Murabitun. Dan dia yang belajar ke Masyriq, jumpa Imam Ghazali dan lain sebagainya. Nah, ini dan Qadhi Iyad, Ibn Arabi adalah bukan cuma ulama fiqh saja, tapi ulama hadis. Betul. Hafiz. Dan ini berkembang di Maghrib, sangat banyak orang yang
mengambil mazhab Asy'ari sebagai mazhab mereka, padahal mereka adalah kalangan al-hadis. Dan termasuk murid Abu Imran Al-Fasi adalah selain Al-Baji tadi, ada Ibnu Battal yang kita punya kitab syarah Sahih Bukhari. Ibnu Battal, dia pun murid Al-Fasi dan seorang ulama hadis yang besar. Belum lagi di Baghdad kita ada Al-Khatib Al-Baghdadi. Dia confirm Asy'ari. Ramai orang yang bertikai, dia tak Asy'ari. Tak, sebenarnya dia confirm Asy'ari, pemikiran dia Asy'ari, dan konflik dia dengan Hanabilah menunjukkan dia Asy'ari. Sebab dia berkonflik dengan Hanabilah di Baghdad. Dia konflik dengan Fudala Al-Hanabilah Amil Ghulat. Ghulat Hanabilah. Ya, dan ini menunjukkan bahwa kalangan al-hadis yang kibar, dia ambil mazhab Asy'ari sebagai rujukan dia. Betul. Nah, ini di Baghdad. Kalau kita beralih, sebenarnya pusat Asy'ariyah dan yang lebih besar ada di Nisabur. Nisabur sekarang ini di Iran kan. Itu dulu kawasan yang kita sebut sebagai Khurasan, adalah kawasan yang sama tinggi dengan Baghdad dalam hal keilmuan dalam hadisnya. Huffaz ramai di Khurasan. Bukhari dari Khurasan, Muslim dari Khurasan, Ibnu Khuzaimah dari Khurasan, dan Ibnu Hibban Khurasan. Khurasan sangat besar. Dan ramai di ulama Khurasan ni belajar ilmu hadis di sana, lalu datang ke Basrah jumpa Abul Hasan Al-Asy'ari. Antaranya adalah ulama besar Abu Sahal As-Su'luki. Dia hafiz, dia mufti mazhab Syafi'i di Nisabur, datang ke Abul Hasan Al-Asy'ari, dia belajar ilmu kalam dan balik semula ke Khurasan. Dia antara orang yang menyebarkan mazhab Asy'ari di Khurasan. Selepas dia meninggal dunia, dilanjutkan oleh anak dia Abu Tayyib As-Su'luki. Abu Tayyib dia punya murid yang sangat ramai. Antaranya adalah Abu Osman As-Sabuni. Sabuni yang ada buku akidah pada hari ini kan. Ramai orang mendakwa bahwa ini akidah bukan Asy'ari, sebenarnya itu adalah akidah Asy'ari. Cuma masalahnya adalah kadang orang ambil buku itu lalu dia syarahkan mengikut pandangan dia, bukan mengikut kehendak penulis. Ya, itu kita kena perhatikan. Kadang ulama ni kalau kita fahami pandangan dia mengikut cara dia, kita akan nampak bahwa pemikiran dia adalah selari dengan Asy'ari. Kalau kita punya konsep yang betul tentang Asy'ari, kadang kita pun tak tahu konsep Asy'ari ini seperti apa. Betul. Ya kan? Jadi betul. Akhirnya kita tak tahu bahwa ini sebenarnya Asy'ari. Abu Osman As-Sabuni apabila berlaku penindasan Asy'ariyah di Nisabur, Asy'ariyah pada zaman Sultan Tughlul Bek disenarai sebagai ahlul bid'ah, ramai ulama Asy'ariyah yang kena ban dan lain sebagainya, termasuk Abu Osman As-Sabuni. Dan apabila Al-Qushairi, Abul Qasim Al-Qushairi keluarkan kenyataan bahwa Imam Abul Hasan Al-Asy'ari adalah imam min a'immati ahli ashabil hadis, dia setuju. Dia tulis kata sokongan bahwa ya betul seperti mana yang disebutkan. Dan dia pun rapat dengan ulama-ulama Asy'ariyah termasuk Abu Muhammad Al-Juwaini, Abu Mansur Al-Baghdadi, dan lain sebagainya. Dan dia anak angkat daripada Abu Tayyib As-Su'luki. Jadi kalau kita tak tahu perkara ini, kita ingat setiap yang al-hadis bukan Asy'ari dan sebagainya kan. Sebenarnya kita kena kembali kepada turos kita tuh. Termasuk murid Abu Tayyib At-Tabari adalah Al-Hakim. Kemudian kita sama-sama ketahui Al-Hakim ulama besar, dan ramai orang bertikai antara kalau Ustaz baca buku Ibn Asakir Tabyin Kadhibul Muftari, dia senarai Al-Hakim sebagai kalangan Asy'ariyah. Tapi ada buku yang coba rad kepada Ibn Asakir, ditulis oleh Ibnul Mibrad, Ibn Abdul Hadi Al-Hanbali pada abad ke-10. Dia menulis Ijtima'ul Juyush wa Dasakir, berrad ala Ibn Asakir. Dia coba pertikai semua ulama-ulama hadis yang dikatakan Asy'ariyah itu, dia katakan tak, bukan Asy'ari. Sebenarnya rad Ibnu Mibrad ni akan selalu digunakan oleh setengah kalangan pada hari ini untuk reject apa yang dakwah-dakwaan kita tadi. Ini sepulan Asy'ari, dia kalau tahu bukan Asy'ari. Sepulan Asy'ari bukan Asy'ari. Dia pertikai. Sebenarnya antara Ibnu Mibrad dengan Ibn Asakir, saya tengok ilmu dia macam langit dan bumi lah.
Imam Asy'ari terlalu tinggi, hafiz, terlalu hebat, jauh dengan Ibn Mubrad nih. Dan kalau kita baca lagi buku Ibn Mubrad, saya sendiri baca macam tak selesa sebab bahasa dia kasar sangat. Dengan bagi saya baca muqaddimah pun macam bahasa kotor macam ni. Tak bagus. Sebagai saya rasa macam tak sesuai lah untuk menunjukkan keilmuan dia. Jadi rod dia tu tidak. Bagi saya rod dia kebanyakan tidak pada tempatnya. Dia sekedar menafikan saja perkara-perkara yang disebutkan oleh Imam Ibn Asakir. Nah, Al-Hakim dia masuk dalam kategori Asy'ariyah sebab dia antara orang yang membawa Ibn Furuq datang ke Nisabur. Ibn Furuq. Ibn Furuq adalah ulama besar, sangat besar. Dia seangkatan dengan Al-Baqillani. Belajar daripada murid-murid Asy'ari dan terkenal sebagai orang yang sangat keras kepada aliran lain, sehingga dia sering terancam nyawa dia di mana-mana. Nah, ini yang kemudian ulama Nisabur bermusyawarat mana nak bawa Ibn Furuq tinggal di negeri kita. Antara orang yang membawa Ibn Furuq adalah Hakim. Dia yang bincang kepada Amir yang ada di Nisabur untuk jemput Ibn Furuq datang ke Nisabur, buatkan rumah untuk dia, buatkan madrasah untuk dia. Itu sekali ulama dulu. Dan apabila Ibn Furuq meriwayatkan hadis, dia hadir dengan baik haki dan lain sebagainya. Jadi di Nisabur adalah sumber kita sebut sebagai markaz ulama hadis Asy'ariyah yang paling besar pada zaman itu. Bagi saya lebih besar daripada Baghdad. Dan kalau kita perasan lagi mazhab Syafi'i dia ada dua tarikan. Ada tariqah Khurasaniyin, ada tariqah Iraqiyin. Sama juga dengan mazhab Asy'ari ini, ada ulama yang ada di Irak dan ada ulama yang ada di Khurasan. Sebab penyebaran mazhab Syafi'i dengan Asy'ari dia seiring. Nanti pada masa yang lain kita akan bincangkan kenapa kebanyakan ulama Syafi'iyah bermazhab Asy'ari. Tak? Betul. Ada orang selalu mengatakan sepatutnya kita bermazhab Syafi'i furu' dan usul juga kan. Ada akidah, soal macam tu. Sebenarnya kenapa ulama Asy'ariyah dan ulama Syafi'iyah kebanyakan Asy'ariyah sebab mereka faham bahwa usul Asy'ari sama dengan usul Syafi'i. Tak ada perbezaan. Sebagaimana Imam Syafi'i adalah ulama yang coba menghimpun antara hadis dengan qiyas, hadis dengan akal, dengan Asy'ari pun macam itu juga. Justru kesimpulan dia sama. Dan pada masa yang sama pun Asy'ari pun memang bermazhab Syafi'i, belajar daripada ulama mazhab Syafi'i dan sebagainya. Dan belum lagi kita ada ulama bernama Abu Bakar Al-Qaffal. Abu Bakar Al-Qaffal, Muhammad bin Ali Al-Qaffal adalah orang yang paling berjasa dalam menyebarkan mazhab Syafi'i di Ma Wara'an Nahr. Ma Wara'an Nahr itu kita sebut sebagai Transuksenia di kawasan sana. Al-Qaffal ni dia datang ke Baghdad untuk belajar dan jumpa dengan Asy'ari. Asy'ari belajar fiqh dari dia belajar ilmu kalam daripada Asy'ari. Dan sebelumnya Al-Qaffal punya pemahaman macam Mu'tazilah. Dengan pengaruh Asy'ari dia tinggalkan tuh semua. Dan balik lagi ke kampung dia yang bernama Syas, dari Syas kan, Al-Qaffal Asy-Syashi. Dia Syas, dia sebarkan mazhab Syafi'i sekaligus mendidik pelajar-pelajar yang juga pemikiran dia sama dengan dia. Antara orang yang belajar dengan Al-Qaffal adalah Imam Al-Khattabi. Khattabi, ulama hadis, hafiz, ulama fiqh, pakar dalam mazhab Syafi'i, faqih, dan juga dalam ilmu lughah memang sangat tinggi. Tak ada khilaf bahwa dia adalah ulama yang memang cukup semua ilmu dia. Dan kalau kita tengok, dia menulis kitab Ma'alimus Sunan, syarah Sunan Abu Daud, menulis A'lamul Hadis, syarah Bukhari. Tengok perbahasan dia. Perbahasan dalam akidah macam Asy'ariyah, dan bahkan Imam Baihaqi dalam Asma' wa Sifat terlalu banyak menukil daripada Khattabi. Sebab rujukan dia
Khattabi ini dalam perbahasan berkenaan dengan asma Allah, kemudian sifat-sifat dan hadis-hadis yang berkaitan dengan sifat dan sebagainya. Dia ulama yang sangat besar dan confirm berakidah Asy'ari, dan itu murid Al-Qaffal. Murid Qaffal yang lain adalah Abu Abdullah Al-Halimi yang menulis kitab Minhaj Syu'abil Iman. Syu'abil Iman disyarahkan dan dikembangkan oleh Imam Baihaqi dalam Syu'abul Iman kan. Nah, dia pun ulama mazhab Syafi'i yang pakar dalam fiqh, hadis, dan menjadi rujukan utama Baihaqi dalam asma wa sifat. Dia confirm bermazhab Asy'ari. Mazhab Asy'ariyah itulah daripada 1000 tahun lepas, dan yang itulah yang kekal sampai hari ini. Betul, sampai kekal pada hari ini. Dan kalau saya nak bincang panjang lagi, terlalu banyak, itu baru kita bincang di Irak, Khurasan, belum lagi kalau kita bincang di Syam. Kita ada Imam Ibn Asakir, hafiz dunia yang paling besar di zaman tuh. Imam Ibn Asakir. Dan dia pun Asy'ariyah. Dia pun confirm Asy'ari sebab dia menulis kitab Tabiin Kadzibul Muftari dan lain sebagainya. Dan dari Ibn Asakir nih lahir ulama-ulama dari keluarga Asakir yang semua menyokong mazhab Asy'ari. Antaranya Fakhruddin Ibn Asakir, Zainul Umana Ibn Asakir, Abul Yaman Ibn Asakir, nih ulama besar yang ada di Syam. Dari sini kemudian dari lahir ulama macam Izzuddin bin Abdul Salam. Dia belajar daripada Fakhruddin Ibn Asakir. Dari Izzuddin belajar Abu Syamah Al-Hafiz, Abu Syamah yang menjadi Syekhul Hadis di Darul Hadis Al-Ashrafiyah, Dimashq. Dari Abu Syamah murid dia adalah Imam Nawawi, juga bermazhab Asy'ari. Kemudian daripada Imam Nawawi kita kenal Al-Mizzi. Imam Al-Mizzi walaupun dia rapat dengan Imam Ibn Taimiyah, akan tapi dia punya pemikiran lebih kepada Asy'ari, dan dia mengaku sendiri bermazhab Asy'ari. Masya Allah. Apabila dia nak menjawat sebagai Syekhul Hadis di Ashrafiyah, ramai orang bertikai. Sebab syarat yang menjadi Syekhul Hadis di tempat ini mesti Asy'ari, itu syarat pewakaf. Oh iya kah? Jadi Al-Mizzi kemudian mengisytiharkan bahwa dia Asy'ari, dan dia hadirkan saksi untuk menyaksikan bahwa dia Asy'ari. Masya Allah. Dan apabila dia mengisytiharkan perkara tersebut, Imam Ibn Taimiyah kata kepada dia, ya Syekh, bi'tad dunya bi'tad dinaka bid dunya. Dia cakap, awak jual dunia dengan akhirat ke dia setuju menjadi Asy'ariyah, menjadi mengisytiharkan Asy'ari. Nah, tapi Mizzi bagi saya dia berbeza dengan Ibn Taimiyah. Dia berbeza dengan Ibn Taimiyah. Dan Imam Zahabi sendiri mengatakan Mizzi dia punya penguasaan ma'kulat yang cukup baik, dan kadang dia berdebat dengan Zahabi sendiri. Zahabi dia lebih Imam Mizzi. Dia sering berdebat dengan Zahabi. Dan Mizzi punya murid ramai, antaranya adalah Hafiz juga, menantu dia Imam Ibn Katsir. Dan menantu dia, dan Ibn Katsir pun mengaku diri sebagai Asy'ari. Dia pernah berkelahi dengan anak Ibnul Qayyim, nama Ibrahim. Dia katakan, anta takrahuni li'annani Asy'ari. Awak ni benci sama saya sebab saya Asy'ari. Kata Imam Ibn Katsir. Dia mengaku sendiri bahwa dia Asy'ari. Dan kalau kita tengok tafsir Ibn Katsir sendiri, kita akan tengok macam pendekatan dia lebih kepada Asy'ari dalam isu-isu akidah, ayat sifat dan lain sebagainya. Nah, termasuk murid Al-Mizzi adalah Abu Sa'id Al-Ala'i, Imam Hafiz Ala'i. Dia berasal daripada Baitul Maqdis, kemudian mengaji dengan ramai ulama, dan antaranya Al-Mizzi. Dari Al-Ala'i, dia punya murid ramai. Ala'i ini antaranya adalah 3 huffaz yang besar, yaitu Al-Iraqi, Ibnul Mulaqqin, Al-Haythami. Oh, Masya Allah. Ini adalah murid-murid Ala'i semua. Huffaz semua tu? Huffaz semua itu lahir daripada Ala'i. Daripada 3 huffaz ni lahir Imam Ibn Hajar. Masya Allah. Nah, ini kalau kita nak tengok satu persatu pengaruh para ulama ni, kena buat tajuk khas tu. Betul, itu insya-Allah akan keluar dalam buku saya yang akan datang, insya-Allah kan. Buku tajuk apa tu? Tentang Al-Hadis dan Asy'ariyah. Buku itu khas Al-Hadis dan Asy'ariyah. Kita fokus khas insya-Allah. Itulah mungkin
terlalu banyak lah untuk kita bincangkan. Tapi mungkin terakhir Ustaz Wadi, kalau ada masa sekarang ini untuk ringkas ini ada seorang ulama besar ulama hadis yang sangat besar di India, yaitu Syekh Shah Waliullah Ad-Dihlawi. Ya, ma'ruf. Dia sangat terkenal dan pada abad modern dia adalah antara orang yang melahirkan kebangkitan ilmu hadis. Dalam buku saya Kebangkitan Ilmu Hadis, dia antara tokoh yang utama dalam kebangkitan ilmu hadis abad modern ya. Dan ada satu buku dia bertajuk Al-Fadlul Mubin fil Musalsal bil Hadisin Nabil Amin. Ini buku khusus untuk hadis-hadis musalsal. Di situ ada satu perbahasan musalsal bil Asy'ariyin. Hadis musalsal bil Asy'ariyin. Musalsal dengan semua ulama dalam sanad itu adalah berakidah Asy'ari. Dia katakan saya berakidah Asy'ari mutaqaddimin. Dia cakap. Dan dia meriwayatkan hadis dan menerima mazhab ini daripada Abul Hasan Abu Tahir Al-Qurani. Abu Tahir daripada ayah dia Ibrahim Al-Qurani. Ibrahim Al-Qurani ini Asy'ari. Dan Ibrahim Al-Qurani mengambil belajar daripada guru dia Ahmad Al-Qushasi Al-Asy'ari. Ahmad Al-Qushasi ambil daripada Ahmad As-Shinawi Al-Asy'ari. As-Shinawi daripada bapa dia Ali As-Shinawi Al-Asy'ari. Subhanallah. Dan As-Shinawi ambil daripada Syihabuddin Ar-Ramli Asy'ari. Daripada Ramli daripada Zakaria Al-Ansari Al-Asy'ari. Zakaria Al-Ansari daripada Ibn Hajar Al-Asy'ari. Ibn Hajar daripada Ibn Abil Majd Dimashqi juga Asy'ari. Dan Ibn Abil Majd ambil daripada Muhammad Asy-Syirazi Al-Asy'ari, daripada atuk dia Abu Nasr Asy-Syirazi Al-Asy'ari, dari Imam Ibn Asakir Al-Asy'ari. Imam Ibn Asakir meriwayatkan dalam Tabyin Kadzib Al-Muftari, katakan haddatsana as-siqah min ashabina. Ada seorang siqah daripada guru-guru kami menceritakan daripada Abu Ishaq Asy-Syaibani At-Tabari Al-Asy'ari, daripada Imam Al-Hafiz Abu Nuaim Al-Asy'ari. Ya Allah, Masya Allah. Abu Nuaim juga meriwayatkan daripada As'ad bin Mas'ud Al-Utbi. Ini As'ad bin Mas'ud Al-Utbi, saya cari terjemah dia. Dan dia seorang musnid di Nisabur. Dan dia pernah menghimpun satu buku khusus hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Abul Hasan Al-Asy'ari. Oh, itu Farid tu. Saya cari buku itu terjemah. Al-Kitabul Farid lam yasil ilaina. Wallahu a'lam, tak Tapi nampak bahawa dia telah menghimpun hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Imam Hasan Asy'ari dalam satu buku sendiri. Nah, ini As'ad bin Mas'ud Al-Utbi. Dan As'ad bin Mas'ud Al-Utbi meriwayatkan dari Abu Mansur Al-Baghdadi yang menulis kitab Al-Farqu Bainal Firaq, kemudian Asma' wa Sifat dan lain sebagainya. Dan Abu Mansur meriwayatkan daripada Abdullah bin Muhammad As-Sufi bahwa satu hari Abdullah bin Muhammad As-Sufi berkata, saya melihat Abul Hasan Al-Asy'ari baru saja mengalahkan Mu'tazilah di Masjid Basrah dalam ilmu kalam. Lalu tiba-tiba satu orang laki-laki bangun dan berkata, wahai Abul Hasan, kami dah nampaklah kehebatan awak dalam ilmu kalam. Saya nak tanya sekarang satu soalan dalam fiqh. Kata Abul Hasan, sila tanya apa saja. Dia ingat tak menguasai fiqh. Dia katakan, okey, apa pandangan awak berkenaan orang yang solat tak baca Al-Fatihah? Sebab mazhab Hanafi beza dengan mazhab Syafi'i dalam perkara ini kan. Dia katakan, haddatsana Zakaria bin Yahya As-Saji. Kibar tadi. Ya, tadi guru dia As-Saji. Qala akhbarana Abdul Jabbar an Sufyan ibn Uyainah an Az-Zuhri an Mahmud ibn Rabi' an Ubadah ibn Samit anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Tengok semua sanad bersambung dari ini yang diriwayatkan oleh Imam Shah Waliullah Dihlawi yang beliau katakan sebagai hadis musalsal bil Asy'ariyin. Semua ulama hadis yang mazhab Asy'ariyah. Menurut beliau itu adalah semua sanad yang ada dalam sanad itu adalah ulama Asy'ariyah. Dan mereka adalah kalangan yang sangat penting dalam periwayatan hadis dan juga terutamanya dalam akidah, fiqh dan lain sebagainya. Mereka adalah orang yang paling berjasa mempertahankan agama ini dan menyampaikan agama ini hingga kepada kita pada hari ini. Dan justru sebagai menutup lah, mungkin sebagai wrap up dalam perkara ini, ada baiknya untuk kita
berhati-hati setiap kali kita berbincang berkenaan dengan para ulama terdahulu. Mereka adalah ulama yang sangat berjasa. Jangan karena sentimen ataupun kehendak kita tidak tercapai, kita bercakap buruk berkenaan dengan para ulama tersebut kan. Mereka lah yang menjaga agama ini, dan kita mengharapkan keberkatan mereka agar dapat menyambung dakwah dan menyebarkan ilmu pada generasi yang seterusnya, insyaAllah. Terima kasih Doktor dengan huraian panjang yang kami sendiri pada malam ni, dengan yang ada di sini semua, kami sendiri belajar banyak perkara, dan 1 jam 30 minit ni menjadi jawapan kepada berbelas-belas isu sebenarnya yang berlegar, berserta dengan fakta yang sangat kuat. Saya rasa tak boleh disangkal selepas ni. Terima kasih banyak jasa Doktor, dan tuan-tuan sekalian, Dr. Profesor Madya Dr. Omar Muhammad Noor banyak mengarang kitab-kitab berkaitan dengan hadis, antaranya I'tiqad Ahli Hadis, terjemahan kitab karangan Imam Baihaqi. Kemudian juga ada Kebangkitan Ilmu Hadis dengan bahasa yang mudah, dan juga 40 hadis sifat Allah dan tafsirannya ada di sini. Kemudian ada hadis sifat, polemik takwil. Ni sebahagian buku yang saya sempat bawa lah. Kemuliaan ahli hadis juga antara yang diterjemahkan oleh Profesor Madya Doktor pada ketika ini. Jadi Dr. Omar, takat tu dulu insya-Allah podcast pada malam ni. Terima kasih banyak sudi bersama dengan kami. Barakallahu fikum wa fi ulumikum. Kita doakan usaha dakwah Dr. Omar Muhammad Noor dimudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diberkati oleh Allah, menggolongkan kita semua dan kalangan yang ikhlas insya-Allah, dan semoga ilmu yang kita dapat pada malam ni adalah ilmu yang bermanfaat insya-Allah, dan sama-sama kita pada malam ni mengucapkan syukur dan berbangga kerana Allah Taala memilih kita berada di jalan Ahlus Sunnah wal Jamaah yang sebenar. Semoga Allah SWT kekalkan kita pada jalan tersebut. Kita jumpa nanti dalam podcast siri yang ke-8 akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.